Assalamualaikum semua. Okey, nak introduce produk daripada iBeauty. Semua produk berasaskan stem cell, khas untuk wanita-wanita yang nak jadi macam cantik je, macam comel je. So, kalau yang nak comel tu, anda perlu gunakan iBeauty Crystal Stem Cell. Jaminan putih seawal 7 hari, cantik dalam, cantik di luar. Okey, yang nak jadi makin cantik je, makin runcing je dagu tu, kena guna Diamond Stem Cell Serum. So dapatkan combo sekarang, harga pasaran RM149 satu kotak. Tapi kalau anda beli dua sempena promosi bulan November, hanya RM270. Boleh beli di online ataupun di kios-kios tertentu. Sekian, terima kasih. Bye-bye.